Kementerian Pendidikan memiliki garis panduan berkaitan penggunaan media sosial dalam kalangan guru dan sentiasa memantau keadaan itu bagi memastikan ia tidak disalahguna bagi tujuan tertentu. Kementerian Pendidikan memiliki garis panduan berkaitan penggunaan media Pendidikan KPM akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana guru yang didapati melanggar garis panduan berkaitan penggunaan media sosial. Menteri Komunikasi Dato' Fahmi Fazil menasihatkan guru agar tidak menjadikan pelajar terutama murid sekolah rendah sebagai kandungan di media sosial. Golongan pendidik dikesa uh, tidak menjadikan pelajar terutama murid sekolah rendah sebagai bahan kandungan di laman media sosial masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati pensyarah serta rakan-rakan sekalian. Hari ini anda bersama saya Amirul Haikal bin Mohammad Azmi dalam membentangkan satu isu kritikal dalam dunia pendidikan moden iaitu penyalahgunaan media sosial oleh guru, implikasi etika dan perundangan dalam pendidikan. Dalam era digital ini, media sosial telah menjadi alat komunikasi yang berkuasa. Namun dalam konteks pendidikan, ia juga membawa cabaran besar. Penyalahgunaan media sosial boleh oleh guru boleh menjejaskan profesionalisme, mencemarkan integriti dan memberi impak negatif kepada murid serta masyarakat. Oleh itu, dalam pembentangan saya ini, saya akan menganalisis isu ini dari sudut etika serta perundangan yang berkaitan di Malaysia. sebagai konten hmm ish tak boleh tu Yang Berhormat Fadilah Sidik iaitu Menteri Pendidikan Malaysia berkata dalam ucapan beliau bahawa kementerian tidak akan berkompromi terhadap sebarang isu pelanggaran garis panduan penglibatan murid dalam media sosial Mari kita lihat video ucapan YB tersebut kita sudah ada garis panduan tentang bagaimana penggunaan uh, media sosial guru-guru uh, uh, khususnya juga memberikan pedoman uh, untuk konten-konten yang mereka uh, laksanakan mestilah amalnya uh, dengan tujuan yang baik uh, kita pantau dari semasa ke semasa uh, dan kita minta untuk guru-guru juga sama-sama untuk memastikan garis panduan itu dipatuhi hmm. kenapa tak boleh gunakan murid sebagai konten budak-budak kan suka barulah boleh dapat banyak views Media sosial memberikan guru platform untuk berkomunikasi, berkongsi bahan pembelajaran dan membina hubungan dengan komuniti pendidikan. Namun, terdapat beberapa bentuk penyalahgunaan yang sering berlaku. Antaranya, yang pertama, penyebaran maklumat tidak sahih. Guru yang menyebarkan berita palsu atau maklumat yang tidak disahkan boleh menjejaskan kredi kredibiliti institusi pendidikan. Yang kedua, interaksi tidak profesional dengan murid Komunikasi berlebihan atau berbentuk peribadi antara guru dan murid boleh menimbulkan konflik, kepentingan dan masalah etika. Yang ketiga, ucapan kebencian atau diskriminasi. Guru yang membuat komen berbau perkawaman, politik atau menghina pihak tertentu boleh melanggar prinsip integriti dan profesionalisme. Dan yang keempat, pelanggaran privasi murid. Berkongsi gambar atau maklumat peribadi murid tanpa kebenaran boleh melanggar hak kanak-kanak dan dasar perlindungan data. Akibat daripada penyalahgunaan ini, guru boleh berhadapan dengan tindakan tata tertib, kehilangan kepercayaan masyarakat dan dalam kes yang lebih serius tindakan undang-undang. Dari perspektif etika, guru seorang guru boleh perlu mematuhi kod etika guru Malaysia yang menekankan nilai profesionalisme, tanggungjawab dan integriti. Tiga prinsip utama yang berkaitannya ialah tanggungjawab terhadap murid, iaitu guru mesti menjadi contoh teladan yang baik dan melindungi kebajikan murid. Yang kedua tanggungjawab terhadap masyarakat. Guru tidak boleh mencemarkan imej profesion dengan tindakan yang tidak beretika. Yang ketiga tanggungjawab terhadap profesion. Guru harus mengekalkan standard profesionalisme yang tinggi dalam aspek uh, kehidupan, termasuklah dalam penggunaan media sosial. Oleh itu setiap guru perlu berfikir secara kritis sebelum berfungsi atau berinteraksi di media sosial, bagi mengelakkan konflik etika yang boleh merosakkan kredibiliti mereka. Dari sudut perundangan terdapat beberapa akta dan garis panduan yang boleh digunakan untuk menangani penyalahgunaan media sosial oleh guru. Antaranya ialah yang pertama, kod tingkah laku dan disiplin penjawat awam. Melarang penjawat awam termasuk guru daripada membuat kenyataan yang boleh menjejaskan imej perkhidmatan. Yang kedua, Akta Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia iaitu SPRM 2019, 2009. 2009. Jika guru menggunakan media sosial untuk tujuan rasuah atau penyalahgunaan kuasa, mereka boleh disiasat dan dikenakan tindakan undang-undang. Yang ketiga, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Seksyen 233 akta ini mengatakan menyatakan bahawa penyebaran kandungan yang tidak senonoh, palsu atau mengganggu boleh dikenakan denda sehingga RM50,000 Malaysia atau penjara sehingga setahun. Dan yang keempat, hak asasi kanak-kanak. Penyebaran maklumat atau imej murid tanpa kebenaran boleh melanggar convention hak kanak-kanak yang diiktiraf oleh Malaysia. Kesan daripada penggunaan media sosial yang melibatkan para pelajar oleh guru ini akan menyebabkan kandungan posting yang dimuat naik guru tersebut boleh diakses oleh pengguna media sosial yang lain. Jadi, terdapat kebimbangan berkenaan dengan privasi para pelajar tanpa mereka mengetahui kandungan mereka telah dimuat naik. Sebagai contoh, dalam satu kes pada tahun 2022, Seorang guru dikenakan tindakan tata tertib selepas membuat komen negatif mengenai murid di media sosial. Kes ini menunjukkan bahawa penggunaan media sosial boleh membawa implikasi serius, bukan sahaja kepada individu, tetapi juga kepada institusi pendidikan secara keseluruhannya. Namun, tidak semua guru yang salah menggunakan media sosial. Di sini saya paparkan contoh guru yang baik dalam penggunaan media sosial. Se ada surat kebenaran ibu bapa. Okey, ini adalah surat akuan kebenaran ibu bapa penjaga menyertai isi kandungan media sosial di bawah seasat. So, ada nama parents, tanda tangan dan tanda tangan pengetua. So, semua dah mendapat kebenaran ibu bapa untuk menyertai video dan konten seasai. At Pada moment, saya rasa tidak ada apa-apa masalah. So, jangan bimbang. Kita teruskan belajar melalui konten seasat. Got it? Ha, kamu semua dah lihat video tersebut? Tindakan seasa ini boleh dicontohi oleh guru-guru lain di mana beliau tidak menyalah guna platform media sosial ke arah yang negatif. Malah pada akhir tahun 2023, seasa ini juga telah memenangi award uh, TikTok Award Malaysia Best of Education di South Asia TikTok Conference, Jakarta. In June, I went to Jakarta to join Southeast Asia's TikTok's conference and the highlight of the year was winning TikTok Awards Malaysia Best of Education winning the award gave me a bigger exposure and a window of new opportunities and experiences. It has been a remarkable year for me. Thank you guys and TikTok. Can't wait to see what 2024 has to offer. Got it? Jadi, bagi menangani isu ini, beberapa langkah boleh diambil. Yang pertama, peningkatan kesedaran dan latihan. Guru perlu diberikan latihan tentang etika penggunaan media sosial dan kesan undang-undangnya. Yang kedua, garis panduan yang jelas. Pihak berkuasa pendidikan perlu menguatkuasakan garis panduan yang lebih ketat berkaitan penggunaan media sosial oleh guru. Yang ketiga, pemantauan dan penguasaan. Pemantauan berkala serta tindakan disiplin yang tegas perlu dilaksanakan bagi memastikan kepatuhan terhadap etika dan undang-undang. Yang keempat, budaya profesionalisme digital. Guru harus membina budaya profesionalisme digital dengan mematuhi prinsip integriti dalam semua interaksi mereka di dalam maya. Sebagai kesimpulannya, Penyalahgunaan media sosial oleh guru merupakan isu yang perlu diberi perhatian serius. Dengan memahami dan mengamalkan etika serta mematuhi undang-undang yang berkaitan, guru dapat mengekalkan profesionalisme dan kredibiliti dalam profesion keguruan. Oleh itu, sebagai bakal pendidik, marilah kita bersama-sama menggunakan media sosial secara beretika demi kesejahteraan murid dan kelangsungan sistem pendidikan yang berkualiti. Sekian saja pembentangan saya. Terima kasih atas perhatian anda. Assalamualaikum.